kasih di atas kehadiran semua. Malam ini adalah malam kita berasa pada sebuah puisi bertajuk Ketika Berkarya Saudara Sutong Umar RS terbitkan hari ini. Sekaligus kita meraih pengarangnya Sutong Umar RS, atau boleh juga kita lihat malam ini, malam kita meraih pemuisi Sutong Umar RS melalui karya puisinya dengan membaca puisi dari bukunya Ratib Kalbu. Pada hemat saya, cara terbaik untuk memberi penghormatan kepada seorang pekarya adalah mengangkat karya beliau. Dan jika puisi ia terbaik bukan hanya dibaca di dalam hati berseorangan, tetapi lebih terkesan dengan mendengar, malam ini itulah yang kita akan buat. Malam ini kita beramai akan mendengar bacaan dari berbagai pembaca. Cabaran besar mengatur pilihan pembaca malam ini adalah disebabkan oleh saudara Sutong sendiri. Beliau mempunyai terlalu ramai teman kenalan. Siapa yang tidak kenal Sutong? Tidak keterlaluan jika dikatakan tidak cukup syaratlah salam orang baru ke alam kesusahan Melayu moden di tanah Melayu jika tidak mengenal nama Sutong Umar RS. Tidak sukar bagi saya untuk memelaur pembaca dari kenalan beliau yang ramai itu. Jadi malam ini kita akan mendengar dari mereka yang jarang atau tidak pernah terjemput dalam upacara bacaan puisi. Di dalam esei bertajuk Nota-Nota Seorang Pelukis, Henry Matisse ada menulis, apa saya mimpikan adalah seni yang memperseimbangkan kemurnian dan kesentosaan yang terlepas dari kesulitan atau perkara-perkara muram. Seni yang mampu untuk si pekerja buruh, sang businessman dan juga orang-orang kesuratan. Sesuatu yang mengasyikkan dan menenteramkan benak fikiran seperti kerusi goyang dibuat untuk berehat dari penatan. Di halaman kemudiannya beliau ada menyatakan pula minatnya terhadap tarian. Kerana tarian bagi beliau mengangkat kegembiraan terlebih terasa, membuat kecelakaan lebih tertahan dan menyelamatkan kita dari kesedihan dan kemurangan. Saya sengaja memetik kata-kata seorang pelukis yang berlainan disiplinnya dari seorang pemuisi oleh sebab Henry Matisse adalah seorang pengkarya yang tidak tahu rehat atau henti. Beliau tetap berkarya dan masih mengeluarkan karya-karya masterpiece dalam usia lanjutnya. Ini kita boleh lihat sendiri dari jumlah karya-karya saudara Sutong hasilkan di perkangan ini. Henry Matisse maupun mengaku seorang etis banyak mendapat rangsangan dari keagamaan, baik pun dari agama Islam yang beliau sendiri akui. Malam ini ada dua petikan tadi yang saya tertarik dengan beberapa kunci kata. Antaranya, satu, seni yang mampu untuk si pekerja buruh, businessman dan juga orang persuratan. Dua, seperti kerusi goyang untuk berehat dari kepenatan. Dan tiga, minat beliau dengan tarian. Ini dalam konteks saudara Sutong sendiri yang mempunyai ramai kenalan di dalam beberapa disiplin hidup. Saya percaya naskah Ratib Kalbu beliau ini mampu dibaca dan dinikmati oleh segenap pelapis rakyat Malaysia. Bagi tidak disetinggankan atau menyumbang mengharamkan, malam ini kita menjemput pembaca petikan puisi dari pilihan-pilihan masing-masing dari berbagai disiplin supaya dapat kita saksikan puisi contoh malam ini. Ratib Kalbu mampu untuk si pekerja awam seperti salah seorang pembaca kita malam ini, saudara Hang Tibat, pekerja sebagai pegawai penjara, seorang usahawan Puan Hamidah Hassan, seorang peguam Cik Jadilah Daud, dan juga seorang pesuratan seperti saudara Zahidin Zahari, seorang pemuisi dan juga dalam wayang kulit. Saya berterima kasih atas saudara Sutong kerana menyedarkan saya bukan sahaja pada pengertian dalam kalimat-kalimat yang tertulis dan keindahan bahasanya, tetapi juga mengajar saya untuk mendengar suara manusia sendiri. Perkataan-perkataan yang harus disebut, dibunyikan walaupun kita boleh menikmatinya, boleh menikmati siulan burung, bunyi dengungan ikan paus di laut, sarakan anjing atau bunyi malasan kucing. Suara manusia lah alat muzik juga hampir atau tiru bila dibunyikan. Bunyi-bunyian yang selalu kita gunakan sebagai santapan jiwa kita.
alunan suara manusia yang boleh mengasyikkan dalam bacaan Al-Quran, nyanyian, lakonan dan juga baca-bacaan puisi. Dan keasyikan atau kesyahduan ini selalu kita gunakan untuk proses berehat dari kepenatan. Saya tidak terkejut bila Nimetis menyatakan minatnya terhadap tarian. Walaupun beliau telah lumpuh kali itu, beliau sedar proses tarian adalah suatu ratipan. Ini boleh kita lihat sendiri dengan kegiatan adik-adik sufi di Turki yang beratip dengan gerak-gerak tertentu seolah menari. Gerak pusingan itu dipercayai boleh mengangkat mereka ke taraf yang lebih tinggi. Pada Nimetis adalah peringkat di mana kegembiraan akan lebih terasa, kecelakaan akan lebih tertahan dan menyelamatkan dari kesedihan dan kemurungan. Atau pada para sufi, pergerakan tarian tadi membawa ke tempat yang punya terletaknya kalbu. Dan malam ini ITBM menjemput kita bersama memegang pada naskah Ratib Kalbu yang melihatkan seorang penulis puisi yang hebat. Bukan sahaja beliau pakar dalam menyusun huruf dan perkataan, tetapi bila beliau menangani, beliau mampu merangkakan dan membentuk landasan ke sebuah kalbu. Dan sebelum kita mulakan bacaan puisi, saya ingin mengalih perhatian tuan-tuan pada karya-karya di dinding di luar sana. Karya ini adalah karya dan fotografi Joe Ghazali, anak muda yang meletak namanya dalam disiplin fotografi, dan karya-karya beliau telah pun menyertai pameran di Balai Lukis Negara. Video beliau memunculkan inilah ada interpretasi beliau pada ratib, pada imej yang pada masa yang keratiban point dan Joe membuat. Dan sebelah kanan sebenarnya ada rias sejak dia sampai dia akan melukis, merespon pada bacaan-bacaan ini semua. Okay. Tidak melengahkan masa, saya bagi pihak peserta dan ITBM terlebih dulu mengucapkan terima kasih kerana tokoh yang kita raih malam ini masih lagi sudi menulis, dan khusus malam ini naskah puisi Ratib Kalbu. Tanya kita setinggi kepada komisi yang kita raih malam ini, Saudara Setua Malaras. Wondarkun tugar pati autikan tegan dana rukun dana ruan dan dana rosak sang kilau kili asa pucuk puja doso sang asa daun merakan sang bina budak sekuti diberlohkan dua sebelah jatuh di negeri benua lautan langkah puri, jatuh menjadi cucu botamah wajawan, jatuh terjadi di bayan celuki yang bergetar-getar. Sebelah jatuh di negeri Kuala Lumpur, jatuh menjadi anak cucu Serimat Raja Serama, jatuh terjeli yang jeluki yang bergetar-getar berkapuh turun gagaman pakitan cerca harkat sebulan dari kipah lalu senjata baki lo. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Segala puji kepadanya dan miliknya yang Maha Adil sejak awal dan azali. Sebelum adanya ruang dan waktu, tanpa ada yang mendahului dan mengawali, Dia Maha Abadi. Setelah leburnya seluruh ruang dan waktu, tidak terkena akhir dan ujung, Maha Zahir keluruhannya dalam segala keadaan, Maha batin kedekatannya walau tak teraba. Dialah zat yang maha baik, menciptakan segala sesuatu. Dialah zat yang maha sempurna, yang diciptakannya segala sesuatu dengan kelembutan hikmah. Segala ketentuan berlaku sesuai hikmahnya. Segala kejadian terjadi mengikut kehendaknya. Rahsia kekuasaannya tampak
dalam segala perkara yang nyata maupun gaib. Nikmatnya meliputi seluruh makhluknya di dunia dan di akhirat. Kurnianya menjadi anugerahnya kepada yang dicintainya. Dia menghamparkan permaidani keadilan, mencurahkan berbagai nikmat kepada makhluknya, sehingga mereka mengenalnya. Dia memudahkan kalamnya, memohon musafir kepadanya, mencurahkan rahmat kepada Nabi Muhammad SAW dan keluarganya, dan kepada mereka yang menegakkan panji-panjinya semenjak dahulu, kini, dan akan datang. Musafir salib akhir bertahun-tahun mengembara, memudiki denai, menghilir sungai waktu, hanyut di lautan, terhampai di pantai zaman, melintasi siang, mengharum malam, memasuki ribut taufan kemarau panjang, dini hari, panas matahari, tiada lain dicarinya, kalbunya selainnya. Bertahun-tahun mengembara, mendiami masjid dan rumah ibadah, namun Tuhan yang kau cari di hutan tebal, di negeri jauh melintasi laut, tidak kau temui, kerana di sana berdiam hanya bergas tua berbagai jenis dan rupa. Carilah Allah yang Maha Esa, yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang di dalam istana kalbumu. Belajar begitu banyak, membaca ribuan buku, pernahkah engkau melihat ke dalam dirimu? Kau memasuki hutan dan mendiami masjid, pernahkah kau melihat kalbumu? Kau begitu asyik memanggil syaitan, pernahkah kau melihat syaitan di dalam dirimu? Kau pergi hingga ke langit, namun tidak menemui dirimu sendiri, ruhmu sendiri. Datanglah ke kediamanku, sahabatku, pagi, tengah hari, dan malam. Lupakan masjid dan tempat-tempat ibadah. Lupakan negeri jauh, lautan terbuka, hutan penuh onak dan duri, padang pasir dan batu kerikil tajam yang telah kau kunjungi, yang telah kau lalui. Lupakanlah. Buatlah apapun sesukamu, namun jangan kau musnahkan kalbumu, kerana itulah singgasana Tuhan. Aku mencari jua untukmu di dalam hutan liar, aku mencari begitu jauh dan tanpa sempadan. Jangan permudahkan cintaku, pagi, tengah hari, dan malam. Datanglah ke dalam kediaman cintaku, pagi, tengah hari, dan malam. Datang ke dalam kediamanku, paduanku, sahabatku, pagi, tengah hari, dan malam. Buatlah apapun sesukamu, namun jangan kau musnahkan kalbumu, kerana itulah singgasana Tuhan, tempat kau bakal menemuinya. Allah yang Maha Esa, yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Temuilah Dia di dalam istana kalbumu. Allah itu pencipta yang mutlak, menciptakan sesuatu dari tiada. Pada saat itu hanya Allah yang ada, dan tidak ada sesuatu pun sebelumnya. Kemudian Allah menciptakan dunia materi atau hal, seperti ketika Dia menciptakan Adam dari pati tanah, menciptakan dunia semesta dengan berbagai macam jenis dan spesies, serta menetapkan ciri khusus setiapnya. Diikuti kemudian dengan takbir ilahiyah, yaitu aturan terhadap benda ciptaan. Aku memujimu ya Allah atas petunjuk yang Engkau berikan menuju jalan yang lurus. Engkaulah pelindung dan penolong terbaik. Sesungguhnya tidak ada daya dan upayaku untuk memenuhi permintaan diriku tanpa pertolongan dan hidayah serta petunjukmu. Hanya dengan petunjukmu, kemurahanmu,
aku mulai menyusun kata-kata, mengatur gambaran dengan harapan dan niat mendatangkan manfaat selari dengan firman-Mu. Bacalah dengan nama Tuhan-Mu yang menciptakan. Dia telah menciptakan manusia dari segumpal tanah. Bacalah. Dan Tuhan-Mu yang paling pemurah, yang telah mengajar manusia dengan kalam. Dia yang mengajar manusia apa yang tidak diketahuinya. Benar, sesungguhnya manusia itu juga melampaui batas, karena ia melihat dirinya berkucupan. Sesungguhnya hanya kepada Tuhan lah kembali. Al-Alaq 1:9. Tunjukkanlah jalan yang lurus bagiku. Bimbinglah aku untuk menemuimu. Engkaulah petunjukku, engkaulah pembimbing. Sesungguhnya tanpa bimbingan-Mu, tanpa jalan yang Kau bentangkan di hadapanku, aku tak bakal berada di samping-Mu, tak bakal berada di depan hadirat-Mu. Bimbinglah aku dalam zulmat ini untuk menemuikan. Kaulah cahaya langit dan bumi. Tak jadilah aku dengan cahaya. Gapuh bergapuh turun dagamen bagi kita cuci angkat si berapa di kepala senjata bagi mengakui dua sifat wujud makhluk dan wujud Allah. Berpandukan akal, diri mengerjakan ibadah kerana pahala, mengharapkan syurga, berpuasa kerana takut akan neraka. Jika tidak ada pahala, jika tidak ada syurga dan neraka, adakah masih ada yang beribadah? Adakah masih ada yang berpuasa? Adakah masih ada yang bersedekah? Adakah masih ada yang hadir? Begitulah iman pada akal, melakukan sesuatu kerana takut akan sesuatu, kerana inginkan sesuatu, lalu tumbuh suburlah dalam dirinya bahawa kekuatan, kerajinan, ketakwaan, keimanan, kewarakan adalah seperti datang daripada dirinya, muncul daripada usaha dirinya, bertujuan untuk dipersembahkan kepadanya bagi memperoleh upah sebagai ganjaran. Yang oleh sebab berpegang kepada akal itu, amalnya sentiasa turun naik. Ketika susah dan sukar, ia menaik. Sewaktu senang, boleh turun meruduk, kerana kesibukannya mengurus kesenangan. Ingatlah diri membohongi mata makhluk, sedang dia mengetahui, maha mengetahui, mengetahui yang nyata, mengetahui yang tersembunyi. Mereka mengatakan dengan mulutnya terang yang tiada di dalam hatinya, dan Allah lebih mengetahui apa-apa yang mereka sembunyikan. Ali Imran ayat 167. Keyakinan berkepentingan adalah keyakinan akal. Wirid kerana memenuhi bilangan tasbih bagi tujuan mencapai hajat. Apabila tergapai hajatnya, zikir, wirid dan puasa pun menghilang entah ke mana-mana. Demikianlah wajahnya keyakinan akal itu. Tidakkah ibadah akal itu tergolong ke dalam menduakan Allah dengan sesuatu, dengan upah syurga dan takut akan neraka, sembuh penyakit kerana ubat, kebal diri kerana azimat? Tidakkah yang demikian itu syirik? Kepercayaan dan keyakinan yang sebenar-benar benar, tidak bersandar pada yang selainnya, tidak
menyandarkan amal pada syurga, tidak menyandarkan ubat kerana sembuh penyakit. Ubat hanyalah ikhtiar. Yang menyembuhkan penyakit adalah Dia. Janganlah sandarkan kepada yang selainnya. Amal jangan disandarkan pada pahala dan syurga. Sandarkanlah segalanya padanya dan tidak kepada yang lain. Menduakannya adalah syirik, dan syirik tidak diampunkannya. Yang selain syirik namun bertimbun ke langit pun diampunkannya. Jagalah diri, jagalah iman. Jangan sekali-kali menduakannya dengan macam-macam cara dan nama, dengan azimat dan tangkal, dengan lilitan ayat Al-Quran untuk kebal, dengan jampi dan serapah. Sekali-kali jangan menduakannya dengan alasan apapun bentuk dan nama. Sekian, terima kasih. yang menunjukkan segala sesuatu pada masa dulu, kini dan akan datang. Daripadanya diri datang bersama menjadi hidup, padanya diimani. Demikianlah manusia makhluknya, tiada daya dan upaya melainkan dengan pertolongan, petunjuk, bimbingan serta hidayahnya yang menentukan segala sesuatu pada masa dulu, kini, dan akan datang. Daripadanya diri datang, bersamanya diri hidup, kepadanya diri kembali. Demikianlah manusia makhluknya, tiada daya dan upaya melainkan dengan pertolongan, petunjuk, bimbingan serta hidayahnya yang menentukan segala sesuatu pada masa dulu, kini, dan akan datang. Daripadanya diri datang, bersamanya diri hidup, padanya diri kembali. Demikianlah manusia makhluknya, tiada daya dan upaya melainkan dengan pertolongan, petunjuk, bimbingan serta hidayah yang menentukan segala sesuatu pada masa dulu, kini, dan akan datang.
daripadanya diri datang, bersamanya diri hidup, padanya diri kembali. Demikianlah manusia makhluknya, tiada daya dan upaya melainkan dengan pertolongan, petunjuk serta hidayahnya. Yang menentukan segala sesuatu pada masa dulu, kini dan akan datang. Daripadanya diri datang, bersamanya diri kepadanya diri. Lafaz dengan lidah, tasdik dengan hati, melakukan dengan perbuatan. Itulah pengakuan dan penyaksian sumpah yang maha agung dan maha bijaksana, sehingga segala makhluk yang mendengarnya pun tunduk tawar. Seperti dua sungai, pertama kalimah tauhid, kedua kalimah rasul, kedua-duanya tidak berpecah, tidak berasingan dan bercerai. Masuklah ke dalamnya dengan izinnya. Tiada manusia, tiada bukit bukau, gunung ganang tiada, lautan daratan tiada, tiada rumput rumpai, tumbuh-tumbuhan, tiada langit terbuka melengkung di atas, tiada bumi terbentang di hadapan, tiada apapun selain daripadanya. Wujudnya yang lain daripada wajahnya adalah bayang palsu. Justru tertolaklah dengan sendirinya dengan segala sifat, segala nama yang terang terbentang di hadapan mata makhluk. Yang terbentang di hadapan mata makhluk itu hakikatnya kosong dan binasa sifat wujudnya. Tidak bergantung kepada sesiapa dan kepada apa-apa. Wujud dan mahjud adalah sifatnya, adalah sifat mutlak baginya. Kerana tidak ada wujud yang lain selain daripada wujudnya. Inilah ucap isbat wujud iaitu ada setelah menafikan, menolak segala yang bernama makhluk melainkan. Dengan ilah wujud yang bernama makhluk, wujud setelah tiada, lalu wujudlah sifat dalam segala makhluknya. Manusia, binatang, rumput rampai, segala macam tumbuh-tumbuhan, bukit bukau, daratan dan lautan, langit dan bumi, sungai dan tasik,
Kesinar matahari waktu siang, waktu malam terang bulan, serta bintang dilihat mata bertaburan. Sedang segalanya teratur dalam garisnya, tak bergerak beralih garis jika bukan atas perintahnya. Ingatlah bahawa wujudnya itu betapa indah pun cemerlang, bukannya sesuatu yang hakiki, melainkan hanya bayang, hanya hamba, kerana wujud hakiki hanya Dia. Wujud makhluk umpama bayang yang tak kekal dan tidak mutlak. Maka dengan sedemikian tidak ada apa-apa yang dilihat mata, melainkan hanya wajahnya, kerana Dialah wujud hakiki. Termenung sekejap musafir pada senja hari, menangkan malam yang bakal tiba, meninggalkan siang, senja cemerlang dan padang permainan, menangkan sungai yang hampir tiba ke kuala, mengingatkan tasik kenang, mata air yang keluar dari batu batan, teringatkan indahnya langit laswardi, bulan bercahaya bagai mutiara. Begitu indah, cemerlang, mempesonakan. Siapakah yang indah? Siapakah yang mempesonakan dan yang terpesona itu? Termenung sekejap musafir, termenung, mengingatkan, mengenang indahnya iman dan Islam. Telah berkata orang Arab Dusun, kami telah beriman. Katakanlah sebenarnya kamu belum beriman, tetapi katakanlah bahawa kamu telah Islam, sedangkan iman itu masih belum masuk ke dalam buku hati kami. Surah Al-Hujurat ayat 4. Hati yang beriman itu tidak terikat kepada dunia, Tidak bergantung kepada pahala dan syurga, lurus, tulus, mulus, tidak memandang kepada sanjungan tidak mengeling kepada pujian, maupun balasan, tidak memandang kepada kemasyhuran, memandang dan taat patuh, hanya kepada dan tidak kepada yang lain selain itu. Fikah itu membicarakan perkara wajib, sunat, haram, makruh, mubah, sah dan batal. Di dalamnya terbentang terang jelas segala rukun dan syarat dan yang membatalkan segala ibadah. Lihatlah contoh, renunglah teladan. Sembahyang itu fardu, ada rukunnya dan syaratnya. Apabila rukun dan syarat diketahui, fahamlah yang tidak mengikut rukun terkeluar syarat adalah yang membatalkannya. Rukun dan syarat kejadiannya serentak, kedua-duanya tak dapat dipisahkan, seperti hilangnya objek di depan cermin. Lenyap samalah wajah di dalam cermin. Fikah itu umpama kulit, rosaklah isi tanpa kulit. Begitu isi, penting kulit pun penting, saling memerlukan dan tak boleh dipisah ceraikan. Sebagai kulit, jangan difikir tak penting. Demikian yang tahu akan usuluddin. Jangan berlekehkan fikah, begitu sebaliknya. Gabai hakikat, gabailah syariat. Bermula syariat tanpa hakikat, hamba. Seumpama padi yang tak berisi, bermula hakikat, tiada syariat, batil. Seperti lelaki dan tanpa perempuan, seperti perempuan tanpa lelaki. Jadi tiadalah bercerai dan berpisah kedua-duanya. Syariat dan fikah itu permulaan. Tanpa permulaan, bagaimana muncul yang kemudian? Tanpa awal, bagaimana wujud akhir? Tidakkah akhir itu terikat pada awal? Yang awal itu syariat, yang akhir penyudahannya hakikat. Fikah dan syariat itu peraturan,
hakikat itu pelaksanaan kedua-dua jalan itu mesti dilalui dengan sempurna. Terima kasih. Musafir Daif amat faham tentang ihsan. Dia dapat menghayatinya dengan jelas terang, supaya kehadirannya memberi manfaat dan kebaikan, namun bukan suatu balasan. Musafir amat faham dan penuh pengertian bahawa ihsan itu bermakna beramallah seolah-olah melihatnya. Jika kamu tidak melihatnya, sesungguhnya dia melihat kamu. Kefahaman mendalam menyatakan sekiranya tidak dapat melihatnya pada sesuatu, sesungguhnya sesuatu itulah yang menyatakannya. Zahirkanlah sesuatu itu wajahnya. Jika hal yang demikian pun begitu sukar, anggaplah kehadirannya pada sesuatu itu. Jika sukar meliputi wajahnya pada sesuatu, anggaplah segala sesuatu itu diliputinya. Jika diri tidak dapat melihatnya, anggaplah dia melihat diri. Ihsan itu adalah taraf sempurna yang dapat dicapai dan digapai bagi yang mengenalnya. Ihsan itu adalah kesempurnaan, menzahirkan wajahnya pada sekalian alam, pada seluruh kehidupan. Juga menzahirkan wajahnya pada diri. Apabila ihsan meliputi kalbu, tak ada lagi yang dipandangnya selainnya. Amal ibadah dan lakuan perbuatan pun hanya menuju kepadanya. Jadi lagi aku dan engkau. Hakikat yang disembah dan hakikat yang menyembah, semuanya menjadi wahdah, makrifat Allah. Zul pun tiba dengan tidak lagi mengira lakuan ketika solat atau ketika baring mahupun berjalan, sewaktu gerak mahupun diam. Ihsan adalah jambatan untuk melihatnya, sepertinya melihat dan kejadiannya, jelas dan nyata wajahnya, namun tiada matahari. Gelap gelitalah kalbu yang tak dapat melihatnya, yang lebih terang daripada ribuan matahari. Lihatlah langit yang melengkung, renunglah matahari bersinar. Tidak mungkin tidak kelihatan wajahnya, kerana mata melihat sifatnya. Jangan terbenam bersama terbenamnya matahari, atau seperti hilangnya kilat waktu malam gelita. Dengan mata dan pandangan basirah, melalui jambatan makrifat, jelas dan nyata wajahnya, lebih jelas dan lebih nyata daripada alam itu sendiri, kerana sifat alam adalah wajahnya. Semuanya adalah wajahnya. Butalah yang tak melihat, atau yang melihat tetapi tak kelihatan, kerana terang dan nyatanya sepanjang waktu siang malam. Lihatlah wajahnya apabila dia memenuhi kalbu. Allah cahaya langit dan bumi. Surah An-Nur ayat 35. Seberangilah jambatan ihsan, lihatlah wajahnya, terbentang menjadi isi langit dan bumi. Lihatlah insan itu lahir dan batin, tidak hanya sekadar yang zahir. Bagaimana muncul yang zahir kalau tidak wujud yang batin? Allah senantiasa menyuruh bersifat ihsan dengan janji yang tak dimungkiri untuk orang-orang yang berusaha menjadikan amalan baik, dikurniakan segala kebaikan serta satu tambahan yang mulia, dan air muka mereka pula berseri-seri, tidak diliputi oleh sebarang kesedihan dan kehinaan. Mereka itulah adalah ahli syurga. Mereka kekal di dalamnya selama-lamanya. Surah Yunus ayat 26. Terima kasih. Seperti matahari pagi yang muncul di timur, waktu senja seperti berakhir di barat. Semenjak dahulu, sebelum mengenal huruf dan angka, sebelum dapat membilang nama-nama hari
Nama-nama bulan yang muncul di waktu malam di pagari bintang bertaburan di angkasa. Dalam susunannya di langit Lazuardi, sesekali lambang sinarnya oleh kesiangan. Sungai yang mengalir dari hulu, merentas jurang dalam membelah batu batan, lembah dan tasik. Tanah gersang membawa segala yang terbawa oleh kudrat hanyut ke lautan yang maha dalam. Tak terjangkaukan oleh fikiran, juga oleh perasaan, umpama setitis air di daunan atau secuil kapas ditiup angin. Di dalam lautan hidup sebuah dunia, seperti juga di daratan, dengan kesibukan lalu lintas, juga musuh dan mara bahaya. Seperti yang terpampang di dunia menjadi tamsil, menjadi ibarat mengandung alamat dan isyarat kehidupan. Kerana di sana terpampang wajahnya, semuanya tidak ada yang kekal, tidak ada sesuatu pun yang abadi, kecuali Maha kekal, yang maha abadi. Matahari, bulan, bintang, daratan dan lautan, serta segala isinya, bukit bukau, gunung ganang, segala pohon umpama menjulang ke langit, atau yang melata di permukaan ini. Haiwan mergas tua, setiap waktu meratip, memuji yang maha terpuji, yang tidak memerlukan puji. Semuanya menunggu waktu. Apabila saatnya tiba, apabila ketikanya sampai, tidak ada detik yang terlangkau atau terdahulu. Penantian apakah yang begitu panjang kerana ukuran waktu, sedang tidak ada bezanya antara masa lalu, kini dan akan datang. Kerana janjinya tak bakal dimungkiri, semuanya tertulis terang dan nyata dalam naskah yang benar, yang tak bakal diubah tangan manusia. Semuanya pada hakikatnya seperti sedang menunggu. Apabila tiba waktunya, mereka meneruskan kehidupan sambil menanti sebuah kehidupan lain. Di sana, sungai mengalir jernih, pohonan sentiasa berbuah. Makanlah semampu, minumlah seenakmu. Rezeki dari anugerah yang maha pengasih, yang maha penyayang, yang maha memberi. Apabila saatnya tiba, apabila waktunya sampai.
namun kalbu Baksira dapat mencapainya. Segala sifat abdal dan asma semuanya mewakili sifat roh. Segala yang dilihat dan dipandang tidak lagi mewakili makhluk, melainkan mewakili wajah roh. Namun makhluk mewakili roh. Wajah makhluk mewakili wajah roh. Semuanya memakai nama sifat dan afdal roh. Apabila tiba di situ pegangan dan pemahaman diri, itulah tanda dan alamat sedang berada di gerbang hakikat. Apabila memasuki pintu makrifat, di sanalah akan ditemukan sebuah penyerahan diri kepadanya. Penyerahan yang sebenar-benarnya, penyerahan yang mutlak kepadanya, dan sama sekali tidak kepada yang selain. Akallah yang menjadi tabib, menjadi dinding, menjadi hijab untuk memandangnya. Sedang dia tidak ada hijab, tidak ada tabib, tiada dinding dan tembok penghalang yang menghalang. Lalu jualkanlah jasad, nafsu, amarah dan sekutunya.
tinggi diri serta juak-juaknya, harta, kekayaan, kemewahan, nafsu dengki dan pengampu penyokonnya, jauhkan dunia, bergantungan kepada ganjaran pahala dan menjual surga kepadanya. Setelah semuanya lebu dan terjual kepadanya, akan dengan sendirinya wajah diri, rupa makhluk akan lebu dan sirna, maka hijab pun akan terbuka, terbentang terang di hadapan. Semua yang mazmumah digantikan dengan mahmudah. Apabila sempadan hijab telah lebu, telah sirna, seluruh alam pun lebu dalam wajahnya, maka wajahnya pun akan kelihatan terbentang nyata dan terang. Terima kasih. Kenapa memilih jalan pergi? Memasuki hutan, menyeberangi sungai, melintasi laut. Kenapa tidak melihat ke dalam diri? Kenapa tidak memasuki gua gelap yang terbentang di dalam diri? Kenalilah gua gelap di dalam diri. Dengan sekian banyak berhala yang hidup mewah dalam diri, kenapa tidak diperangi? Leburkanlah segala berhala dalam diri. Apabila semua berhala telah lebur, akan kelihatanlah wajah senang dan terberi, dan diri sebenar diri. Bukalah pintu makrifat. Sering dikatakan sulit kerana tidak pernah disapa, sedang ia teramat terang dan nyata bersama diri sebenar diri, yatim dan piatu. Kerana tidak pernah diberi salam, tidak pernah dipedulikan. Tempat, rumah, gua, pondok, madrasah, masjid, istana dan mahligai kalbu itu terletak dalam diri. Kenapa tidak dibuka pintu diri? Lalu memasuki istana kalbu serta mengenali dan menemuinya. Kenalilah diri, yaitu roh, kalbu, diri sebenar diri, diri yang gaib, diri yang batin, yang berdiam dalam istananya. Justru kenalilah diri yang terletak tidak jauh, malahan amat dekat, namun tak dikenali oleh sebab kegaibannya sedang letaknya dalam diri sendiri, tidak terletak di luar diri. Di gua sunyi, di hutan berbahaya,
atau di kuburan keramat Bukit Bukau atau di negeri yang jauh. Oleh sebab letaknya dalam diri sebenar diri yang gaib, bukan diri yang nyata, maka yang pergi jauh keluar negara pun banyak yang hilang jejak, kerana yang ditemuinya hanya makhluk yang berbeza pada pandangan mata saja. Hakikat itu merujuk kepada isi, Merujuk kepada batin, menunjuk kepada inti. ilmu di sebalik huruf. Hakikat itu adalah ilmu kasyaf, Ilmu yang dapat dimengerti dengan bahasa makrifat, yang menunjuk terus kepada rupa. dengan tidak ada lagi yang terselindung dan tersembunyi. Tidak ada atas dan tidak ada bawah. Tidak ada kelambu, dinding, dan hijab. Ilmu yang terang, jelas, dan nyata. Ilmu hakikat itu ilmu mengenal diri. Mengenal diri terperi dan mengenal diri sebenar diri. Syariat dan hakikat tak dapat dipisahkan. Amal ibadah yang tidak disertakan dengan hakikat adalah sia-sia. Ibadah yang tidak disertai syariat tidak mendatangkan apa-apa hasil. Dan syariat dengan tiada hakikat adalah hampa. Dan hakikat yang tiada disertai ilmu syariat adalah batal. Setiap usaha dan kerja tergabung di dalamnya syariat dan hakikat. Jika keduanya bercerai dan berpisah, tidak akan memperoleh apa-apa manfaat. Keduanya tidak boleh berpisah. Seperti nafi dan isbat. Ada syariat solat itu sempurna apabila telah mematuhi rukun yang 13. Dalam perenungan mata hakikat, solat itu hanya akan lengkap dan sempurna apabila hadir bersamanya khusyuk dan zuk. Dalam mata hakikat, khusyuk dan zuk itu jika disusun dalam satu baris, ia berada pada baris yang terkehadapan. Sedang syariat membariskan rukun 13 itu berada di hadapan, mendahului khusyuk dan zuk. Renung dan lihatlah bagaimana syariat dan hakikat itu tidak boleh berpisah. Seperti sungai dan laut, saling bergantung satu sama lain. Dan janganlah dipisahkan. Janganlah dipisahkan dingin dan air, Antara pandang dengan yang dipandang. antara nafi dengan isbat. Mata hakikat berhujah, apalah artinya solat Jika tidak disertai khusyuk, jika tidak disertai zuk. solatlah seperti dia wujud di hadapan. Jika tidak dapat, Dia tetap melihat. dia tetap melihat. Dia tetap melihat. Runtuhkanlah dan leburkan berhala-berhala itu. Jangan biar ada satu pun yang berbaki. Bukalah mata zahir
bukakanlah mata batin. Lihat, pandang, dan hitunglah berapa banyak berhala yang ada di dalam diri. Renungkanlah apa yang telah dibuatnya, yang sedang dibuat, serta yang sedang dirancang di dalam kerajaan diri. Kenalilah dengan pasti setiap satu nama dan fiilnya. Angkuh, sombong, khianat, jahil, hebat, megah, berkuasa. Kenalilah setiap satu. Adakah mereka itu telah menjadi raja dalam masjid yang dibina oleh tangannya? Sekali-sekala jangan membiarkan segala berhala itu memerintah dan menjadi raja diri. Selagi berhala itu masih memerintah, selagi itulah perjalanan panjang dan jauh mencari hakikat tidak akan sampai. Berhala itu telah menjadi hijab untuk diri sebenar diri mengenal diri. Dengan setiap nama dan kekuasaannya, para berhala itu telah membentuk kerajaannya. Kenalilah kerajaan berhala itu dengan pasti. Kenalilah mana perlembagaan, yang mana pula undang-undang yang dibinanya. Kenali sama rangkaian komunikasinya. Jika benar diri ingin mencapai hakikat, jika kalbu sudah bulat iktikat, jika kasat telah bergema di dalam diri demi mencapai hadirannya, maka musnahkanlah segala berhala itu. Selama berhala itu tidak musnahkan, selama itulah kegelapan sentiasa memenuhi alam, kegelapan yang maha gelap, yang tidak ada sedikit pun cahaya. Namun apabila berhala itu dimusnahkan, maka sinar cahaya pun akan kelihatan. Apabila cahaya itu telah kelihatan, itulah suatu harapan. Sekian. Hendaklah kamu berbekal sesungguhnya sebaik-baik bekalan itu adalah sifat takwa. Takut. Al-Baqarah 197. Takwa itu adalah takut kepada Allah dan tidak yang selainnya. Tidak ada rasa takut bagi yang mengenalnya. Ajal maut, jodoh pertemuan, suami isteri, kaya miskin, susah senang, sakit demam, segar perkasa, semuanya haknya. Bertakwalah diri kepada. Menuntut ilmu itu fardu, iaitu wajib atas setiap Muslim, lelaki dan perempuan. Tuntutlah setiap pucuk, setiap daun, setiap ranting dan dahan, agar tiada satu pun yang tertinggal. Tuntutlah usuluddin, fiqah, hakikat, makrifat. Usuluddin itu penting, disitulah tersembunyi rahsia. Punca dan sebab musabab, wajib mustahil dan harus baginya. Wajib Allah itu ada, mustahil tiada. Harus baginya mengadakan dan meniadakan akan sesuatu. Fiqah membicarakan perkara syarat dan rukun yang mengesahkan dan membatalkan. Umpama solat mengandung 13 perkara rukunnya, syaratnya terletak pada wudu. Lengkapkan kedua-dua syarat dan rukun. Apabila berilmu, iaitu mengetahui, maka fahamlah apa-apa yang membatalkan. Ilmu hakikat penting kerana melaluinya diri pun mengenal akan diri. Mana satu diri terperi, mana satu diri sebenar diri. Apabila kenal diri, maka kenallah akannya. Yang tidak mempelajari fiqah, tidak mengetahuilah ia tentang fiqah, melainkan berdiamlah ia dalam kesesatan dan kefasikan. Sedang tidak ada siapa pun insan yang mahu tinggal menetap di sana, sebuah negeri yang gelap gelita.
Dahulukanlah makrifat, kerana awal-awal agama itu mengenal Allah. Kenalilah diri sebelum syahadah, sebelum solat, sebelum puasa, sebelum zakat dan haji. Syahadah itu satu pengakuan, sebuah kesaksian yang maha penting kerana ia adalah permula. Tidakkah aneh bagi diri melakukan pengakuan, kesaksian sebelum mengenal yang dipersaksikan? Begitulah juga solat. Solat itu tunduk menyembah. Kepada siapa diri tunduk sujud menyembah kalau diri tidak mengenal yang disembah? Begitulah kedudukan makrifat awaluddin makrifatullah. Jangan sekali-kali memandang mudah, jangan sekali-kali berasa remeh, sekali-kali jangan berasa tidak penting. Terima kasih.
lihatlah wajahnya. Waktu pagi yang indah atau tengah hari, waktu petang yang lembut dengan senja hari, maupun malam yang gelap gelita, lihatlah, lihatlah. Lihatlah, wajahnya. Pilihlah masa dan waktu yang sesuai. Carilah sebuah tempat yang sunyi, sebuah ruang yang sepi, jauh daripada segala yang bernama dunia, tempat kerja maupun kota. Jauh dari anak, jauh dari istri. Pada waktu jasmani sedang rehat, hilangkanlah segala bebanan kerja dan malam pun sunyi dan sepi. Bawalah akal merenung ke dalam diri. Tanyalah pertanyaan kepada diri, siapakah diri ini? Siapakah menggerakkan anggota jasmani diri? Siapakah yang mendatangkan gerak dan fi'il diri? Siapakah yang mempunyai lakuan dan perbuatan? Tanyalah, tanyalah. Tanyalah sehingga pertanyaan menjadi jawaban. Tanyalah, tanyalah, tanyalah sehingga semua rahasia langit terbuka, sehingga semua rahasia laut terbuka, sehingga semua rahasia bumi terbuka, sehingga semua rahasia diri terbuka. Nafas diri itu siapakah yang memberi udara? Siapakah yang memberi rasa kenyang dan lapar? Siapakah yang melupuskan rasa haus dan dahaga? Siapakah yang memberi rasa sakit dan bahagia? Siapakah yang memberi rasa duka dan kecewa? Tanyalah, tanyalah, tanyalah. Apa artinya ikan tanpa air? Apa artinya tumbuh-tumbuhan tanpa tanah? Apakah artinya sebuah kehidupan tanpa nafas? Apakah artinya manusia tanpanya? Apakah manusia tanpa wujudnya? Sekian banyak pertanyaan itu, akhirnya mereka berkumpul sesamanya seperti suatu rombongan kabilah akan menghadapi perang yang seru. Ada yang sudah tua usianya, ada yang masih muda remaja, ada perempuan dan lelaki, ada kanak-kanak dan ibu, ada yang hitam kulitnya, ada yang putih kulitnya, ada yang tidak hitam dan tidak putih, ada yang rendah, ada yang tinggi lampai, ada yang gemuk, ada yang kurus, ada yang manis wajahnya, ada yang masam mukanya, ada yang terpinga-pinga, tak ketahuan. Semuanya memikul pertanyaan di padang luas saujana padang. Lalu tiba-tiba dalam kebisingan mereka itu oleh lapar dan dahaga, terdengarlah suara dari langit diri. Allah Maha Besar, Allah Maha Bijaksana. Dialah yang mengatur semuanya. Tidak ada satupun yang terlepas daripada penglihatannya, yang tersembunyi maupun yang nyata. Lalu pertanyaan yang menjadi satu kabilah itu pun meletakkan pertanyaannya masing-masing, dan kelihatanlah seperti ada yang sujud, ada yang bertafakur, ada yang qiyam, ada yang ruku, ada yang mulutnya umat kami, ada yang memandang ke langit tak bertepi. Diri tidak punya apa-apa, termasuk segala pertanyaan yang menjadi beban. Dialah yang maha berkuasa, yang maha bijaksana. Semua adalah kepunyaannya, yang tidak berawal, tidak berakhir, yang maha mendengar, yang maha melihat, yang maha pengasih, yang maha penyayang. Sekarang terima kasih. Aku mengetahui kerana kau mengajarkan bahwa pintumu sentiasa terbuka, dan kini aku mengetuknya dengan taubat yang kau ajarkan. Karena mustahil diriku yang jijik
yang penuh noda dan dosa ini dapat mengetuk pintumu yang maha suci, yang maha bersih. Ampunkanlah daku, hanya Kau yang dapat memberi ampun, kerana Kaulah yang maha pengampun. Dan bertaubatlah kamu sekalian kepada Allah, hai orang-orang yang beriman, supaya kamu beruntung. Surah An-Nur ayat 31. Taubat adalah kembali dari segala sesuatu yang tercela dalam pandangan syariat kepada segala sesuatu yang terpuji. Taubat adalah prinsip pokok, kunci kebahagiaan dan syarat sahnya perjalanan menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hai orang-orang yang beriman, bertaubatlah kepada Allah dengan taubat yang semurni-murninya. Mudah-mudahan Tuhan kamu akan menghapus kesalahan-kesalahanmu dan memasukkan kamu ke dalam syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Surah At-Tahrim ayat 8. Sesungguhnya Allah menyintai orang-orang yang bertaubat dan menyintai orang-orang yang suci. Al-Baqarah ayat 222. Inilah ikrar terhadap dosa dan pengakuan terhadap kezaliman, menetapkan jiwa tidak lagi mengikut hawa nafsu, melenyapkanlah keinginan, melakukan dosa, merosakkan sedih terhadap dosa lalu. Berteguhkanlah istiqamah, melaksanakan perintahnya dan larangannya. Seorang yang taubat diwajibkan baginya tidak kembali melakukan dosa apabila terkena musibah, sehingga melakukan maksiat tidak boleh terus-menerus dengan tabiat itu. Hendaklah bertaubat atas dosa tersebut, menyesal atas dosa yang dilakukan, bertekad dengan sesungguhnya dalam menjalankan ketaatan, takut kepada sesaat, mengakui atas dosa dan mengharapkan keampunan, keyakinan bahwa semuanya telah ditetapkan diikuti, berbuat kebaikan. Muslim meriwayatkan daripada Akhbar Ibnul Yasar Al-Muzani, Nabi SAW, wahai sekalian manusia, bertaubatlah kalian kepada Allah dan mohonlah ampunannya. Sesungguhnya aku bertaubat kepada Allah dalam sehari semalam sebanyak 100 kali. Sekian. Bismillahirrahmanirrahim. Keyakinan hanya pada Yang Esa. Apabila datang mati kematian, jangan tanyakan apakah sebab, apakah akibat. Apabila ramai anak-anak, jangan tanyakan dari mana datangnya rezeki. Tanyalah siapakah yang memberi kebahagiaan jika ada yang bernama kebahagiaan. Kata penyair Dinsman, jangan tanyakan ke mana kita akan pergi. Jangan tanyakan selepas ini apa akan jadi, seolah-olah kau tidak percaya kejadian. Bagaimanakah ia terjadi? Sebuah padang hijau yang luas tanpa ujung. Tanyalah di mana ia bermula, di mana ia berakhir. Tanyalah di mana ia bermula, di mana ia berakhir. Tanyalah di mana ia bermula, di mana ia berakhir. Tanyalah di mana ia bermula, di mana ia berakhir. Tanyalah di mana kita akan pergi. Tanyalah selepas ini apa akan jadi. Atau kau rasa tidak perlu bertanya? Tanyalah, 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 tanyalah sehingga kau rasa tidak perlu jawapan. Tanyalah, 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 tanyalah sehingga pertanyaan menjadi jawapan. Tanyalah sehingga ia menjadi permainan yang mengasyikkan. Tanyalah, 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 tanyalah sehingga semua pintu terbuka, sehingga semua rahsia laut terbuka, sehingga semua rahsia gunung terbuka, sehingga semua rahsia langit terbuka, sehingga semua rahsia bumi terbuka, sehingga semua rahsia terbuka, diri terbuka.
Tanyalah bagaimana cinta bermula, bagaimana cinta berakhir, bagaimana cinta bermula, bagaimana cinta berakhir. Bagaimana kasih bermula, bagaimana kasih berakhir, bagaimana sayang bermula, tanyalah. Bagaimana kita berjumpa, tanyalah. Bagaimana kita ada, tanyalah. Tanyalah bagaimana kejadian terjadi. Jangan tanya ke mana kita akan pergi seolah-olah kau tidak percaya diri. Jangan tanya selepas ini apa akan terjadi seolah-olah kau tidak percayakan kejadian. Dapatkan dirimu, itulah yang berkuasa. Segala pertanyaan hilang dalam cinta. Tanyalah. Rasa cinta menjadi rahsia. Rasa cinta menjadi maha.